Sepatutnya yang mana tertinggi di dalam cawangan itu yang terbaik. Menunjukkan ramai gila yang Haji Arifin masyarakat ini sebab tadi dah sebut barisan yang sebut sebenarnya bidang tujuh dah start sebagainya jadi dua pelaku ialah Haji Karihan Haji Irwin Ali untuk menyampaikan doa. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kita berdoa, kita sama-sama dan mereka mereka ini diberi rahmat sentiasa mendapat berkat daripada Allah Subhanahu wa taala di alam kubur insyaallah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Seterusnya kita di kereta tajuk tu dia kata sekawan dalam masalah ke surat berapa tu? 30 silap tepti ialah ada orang tua-tua mata kabun dah kabun. Maaf dah. Minta maaf tadi ya. Okay, minta sok minta cadangan seorang. Nyokong. Okay, yang Zah nyokong.